Sarawak telah melahirkan 90 orang pegawai integriti bertauliah CEIO setakat ini termasuk 10 orang pegawai sedia ada. Menurut Timbalan Menteri di Jabatan Premier Sarawak Integriti dan Ombudsman, Datuk Dr. Juanda Jaya, kesemua pegawai tersebut ditempatkan di pelbagai kementerian, jabatan, syarikat berkepentingan kerajaan dan lain-lain bagi menjaga integriti, keterusan dan tadbir urus yang baik. Beliau berkata demikian dalam ucapannya yang dibaca oleh Ahli Dewan Undangan Negeri Terbeduk, Dr. Simon Sinang Bada pada program Jelajah Integriti 2022 di Terbeduk. Selain itu, kerajaan negeri mengeluarkan pekeliling mengenai penubuhan serta terma rujukan Jawatan Kuasa Anti Rasuah JAR untuk Kementerian Bahagian dan Jabatan di Negeri Sarawak. Timbalan Menteri Pendidikan, Sains dan Penyelidikan Teknologi yang juga Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Nangka, Dr. Anwar Rapai, kini mengikuti pengajian ijazah undang-undang selama 3 tahun dari Universiti Hertfordshire, United Kingdom. Menurut hantaran di laman Facebook miliknya, beliau akan menjalankan pengajian tersebut melalui pembelajaran dalam talian yang ditawarkan melalui Brickfield Asia College, BAC, Kuala Lumpur. Kata Anwar, selepas 25 tahun beliau mengambil keputusan untuk kembali meneruskan pengajian dalam bidang undang-undang kerana ia memberi kelebihan kepada beliau sebagai penggubal undang-undang. Menurut beliau, walaupun jadualnya sangat padat sebagai Timbalan Menteri dan Wakil Rakyat, namun beliau masih boleh membuat pengajian selepas tengah malam membandangkan sesi kuliah turut dirakam dan boleh diakses dalam talian bila ada masa terluang. Fasa peralihan ke endemik yang bermula 1 April depan memberi sinar baru kepada seluruh rakyat Malaysia apabila negara bakal kembali kepada kehidupan normal. Bagi penduduk di Sarawak khasnya, rata-rata menyambut baik fasa peralihan itu dan berpendapat bahawa lebih banyak aktiviti akan kembali seperti sedia kala dengan norma yang baharu. Aida Mulyono ada laporannya. Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna, KPDNHEP, memberi jaminan akan memastikan bekalan pelitup muka serta kit ujian kendiri COVID-19 sentiasa stabil dan peniaga mematuhi harga maksimum ditetapkan kerajaan. Menterinya Datuk Seri Alexander Natalinghi berkata, ia sebagai tanda sokongan terhadap prosedur operasi standard SOP Pelan Pemulihan Negara PPN yang mewajibkan pemakaian pelitup muka di tempat awam. Sejak November 2020, KPDNHEP menetapkan harga siling runcit bagi pelitup muka jenis 3 lapisan diturunkan kepada 7% berbanding RM1 sekeping, manakala harga maksimum kit ujian kendiri ditetapkan pada harga RM19.90 seunit dan harga borong RM16 berkuat kuasa 5 September lepas. Bazar Ramadan di bawah bidang kuasa Majlis Perbandaran Padawan MPP akan diadakan di 6 lokasi bermula pada 3 April depan. Menurut Timbalan Pengerusi MPP Datuk Ahmad Ibrahim, ia juga sebagai menyambut baik pengumuman Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berhubung fasa peralihan endemik bermula pada 1 April depan. Jelas Ahmad, daripada 6 lokasi berkenaan, 3 akan dikendalikan oleh masyarakat tempatan, manakala 3 lagi dikendalikan oleh sektor swasta. Bagaimanapun, katanya setiap pengendali perlu memiliki sijil khusus pengurusan makanan selain sudah menerima suntikan vaksinasi COVID-19.